ane ayin sega agbat tu ma esam mandir tamungge istawa reli kerlat. Edu barat dia ni berindah agbat tu ma kila ande loko loko kila dia na pau mangai kena prasa pasi balam ini. Iba game ma wadukam kor jam tawa agi rupel dah prasti tawat jabat dia lade. Kurne tawat tara sabak ma dah na. Ini kau tu ini kau dah katakan ni peba. Ini katakan iba game utru nak ni jang. Bau tu sindestan tiada gila. Muawei gila, Andwe, Pura Vidya, di bawah benda polisi, STF, orang orang gila, itu nak camp padahal, nama dia lain no. Anu kita nak camp di, utara negeri ini, Bauda, Siddhastar, Tirwa, Mai, naik kelak yang mana, namun Eka, Damila Bauda Siddhastan ya, Dewi ni tu kan siapa sahre, me utara negeri ini Sri Lanka, Dupate, Damila jangan tahu apa tera, Bauda agama tiupuna. Jauhkan India atau tu puna, Bauda agama single ke label dah anda pa, makita am kiu a, adik kerja naib atau tu mana, Bauda, darma ya darshre, pawaicikar la, biar de jiwat tena, single, damila janata apa, ekamundu kerana kele kiu a, unda awasta watiino, hey Bauda darma kira bisher, bisher darma akeka, darshre akeka, api hari kemati akeka, paman hari kemati akeka, makai puja kamaré, Bauda beli mandiro, amida mandiro, api de Bauda agama ini ania agamak nabi. Elsa, me utara negeri ini illa, bau tu sendiri setara ya, boleh la balada anda, zaman zaman tahu dua kerai, perasnya agaknya, tapi single label dah ni pa, itu kerana kita berdua ni, Elsa, yang kita berdua katakan lagi, nama kita berada di mana ni, di jati antara, bimar sila orang kita kini, apa yang ni, me rata usaha biye, bimar sila kerana ni, berdua orang ni, Elsa, zaman jati antara ni anda berada di ni, apa ini maksudnya, apa itu perasnya bersetan beri nang. Allah bu, kita ni kira anu api, ini kita mekat. Ini perasnya. Ini apa? Usahwi tiada nak kerja. Ini ada apa? Ayat, mekai tabun tu orang ni sa, dia sekarang ni, ini mekol lah. Ini kau mesti usah sekarang ni. Ini mamal vitran ni, ini kian ni. Apa? Kardinal, saman masa dia berada kiu ane itu. Pas kiri dia beli bandar, sahaja nanti, semua ni asal balapur sahaja nanti ya. Laba agan dia beri nang. Mie anu awal dah kerana, mana? Apa jati under? Ayat mana kita kerana? Jati under bimarsan ini balap bertina gila, kian negau dah. Manusia ini bayi, apa Rajit Malcolm, garuter Swamin Mas, kian? Mana kau urut tak? Itu jati under bimarsan kian net berdiri dia negau urut kian mana? Breaking.lk